Have a seat. Selamat pagi semua. Selamat pagi. Kami Performance Consultant. Terima kasih kerana meluangkan masa untuk mesyuarat pada pagi ini. Jadi saya di sini untuk mencadangkan satu performance management system yang kami akan propose dengan Zeus Coffee lah. Jadi kami punya niat adalah untuk membantu menangani cabaran utama yang kamu hadapi, yaitu saya dipahamkan kamu mempunyai cabaran yaitu mengurus berbagai perangai pelanggan, meyakinkan pelanggan untuk terus datang ke Zeus Coffee, dan yang ketiga mengawal aduan pelanggan yang kadang-kadang agak complicated untuk di handle. Tambahan dengan itu memanfaatkan aplikasi Zeus Coffee. Imagine pada hari Sabtu yang sibuk, kedai penuh, dan kamu berhadapan dengan pelanggan yang tidak sabar, ada yang memerlukan perhatian lebih, dan ada juga yang terus keluar daripada kedai dengan perasaan kecewa. Tiba-tiba kamu menerima panggilan daripada pelanggan setia yang mengatakan mereka tidak puas hati dengan pengalaman baru-baru ini. Bagaimana kita boleh menangani semua ini dengan berkesan? Situasi ini memang berlaku hampir setiap ujung minggu lah. Sukar untuk memenuhi berbagai jangkauan pelanggan dan aduan itu tampak berpanjang. Situasi seperti ini mencabar, tetapi boleh diurus dengan pendekatan yang betul. Oleh karena itu, mari kita bincangkan bagaimana kita boleh menyelaraskan proses ini. Ini merupakan sistem pengurusan prestasi yang kami canangkan lah, yaitu prestasi berpusatkan pelanggan ataupun lebih dikenali sebagai customer centric performance management system. Oleh itu kami akan memberi tumpuan kepada 4 objektif utama lah, yaitu berinteraksi secara positif dengan pelanggan untuk mencipta pengalaman yang bermakna. Yang kedua, menangani aduan pelanggan dengan lebih cekap dan mengurus waktu ataupun peak hour dan masa-masa sibuk, dan memanfaatkan aplikasi Zeus sebagai perkhidmatan agar lebih lancar. Oleh itu saya persilakan Cik Ipita untuk menerangkan dengan lebih terperinci lagi. Mari saya bagi contoh di sini. Salah satu cara adalah melalui menetapkan matlamat. Kita akan menetapkan sasaran yang jelas untuk penglibatan pelanggan. Seperti meningkatkan kepuasan pelanggan sebanyak 15% dalam tempo 4 bulan atau mengurangkan masa menunggu pelanggan semasa peak hour. Jadi bagaimana kita mencapai matlamat itu? Soalan yang bagus Cik. Macam ni, kami akan mengaplikasikan maklum balas masa sebenarnya, real time feedback. Oleh itu pekerja dia akan menerima maklum balas yang berterusan melalui tinjauan dan laporan pelanggan, tapi pelanggan tu dia tidak akan di-revealkan identiti. Jadi mystery shopper. Ya, prestasi cemerlang akan diiktiraf melalui ganjaran bulanan, dan ongoing training akan diberikan untuk meningkatkan kemahiran. A few moments later. Oke, mari kita lakukan satu praktis cara untuk menangani pelanggan yang marah, yang sukar, dan dia marah sebab pesanan mereka lambat sampai. Saya minta Cik Jaswiani untuk menjadi pelanggan dan Cik Akram sebagai pekerja Zeus Coffee. Jadi di sini kita Cik Jaswiani sebagai pelanggan yang marah lah, dan saya mau lihat macam mana Cik Akram punya respon. A few inches later. Excuse me sir, Yes. kenapa order saya lambat ya? Sebab orang tu tadi yang baru datang, saya yang duluan. Kenapa order dia yang duluan dapat dan saya belum? Saya macam lebih kurang 1 hingga 2 jam sudah tunggu sini, dan saya sebenarnya sedang rush. Tapi saya sudah order dan saya tidak boleh tinggalkan begitulah. Jadi saya mau tanya, lambat lagi kah? Macam mau minta order tu? Sorry sekejap ada order. Satu permulaan yang kurang baik bagi saya. Jadi tetapi saya di sini saya akan coba untuk bagi satu contoh untuk mempertingkatkan lagi macam mana cara untuk kita menangani situasi yang sedemikian.
Jadi di sini saya mau, kalau boleh, kita tekankan empati. Kita sebagai servis yang memberi servis, kita perlu menekankan empati kepada pelanggan. Jadi Encik Akram boleh merespon dengan begini. Saya faham betapa mengecewakan situasi ini dan saya minta maaf atas kelewatan ini. Saya akan pastikan pesanan Anda disegerakan dan saya boleh menawarkan minuman percuma kepada Cik atas kelewatan yang berlaku. Ya. Jadi kami akan menerangkan cara penyelaksanaan customer centric performance management system ini. Ini adalah timeline dia. Kita ada 4 bulan. Pada bulan pertama kita akan melakukan latihan pekerja dengan fokus kepada teknik interaksi dengan pelanggan dan mengendalikan aduan. Seterusnya kita move to the next month, bulan kedua. Kita akan melakukan pelancaran maklum balas real time feedback dan kita akan menetapkan standar matlamat kita lah. Seterusnya pada bulan ketiga pemantauan prestasi ataupun performance review akan dilakukan dan akan menanganikan pengurusan waktu peak hour. Dan seterusnya pada menjelang pada bulan yang keempat kami akan mula melihatlah peningkatan yang any improvement or achievement dalam customer service punya satisfaction dan masa penyelesaian aduan tu. Ada apa-apa soalan? Jadi bagaimana dengan waktu yang sangat sibuk? Sukar untuk memenuhi jangkaan pelanggan apabila kami kekurangan staf atau terlalu sibuk. Kami paham situasi tersebut. Oleh itu, pasukan kami ini sudah terlatih dan kita mempunyai matlamat yang jelas. Oleh itu, kita akan dapat mengurus waktu ini dengan peak hour dengan lebih berkesan lah. Mungkin itu adalah salah satu cara juga untuk kita praktiskan kita punya perancangan nih dengan lebih berkesan. Dan selain itu juga aplikasi Zeus kan ada, jadi kita boleh mengaplikasikan aplikasi tersebut untuk membantu menyelaraskan pesanan dan mengurangkan masa menunggu. Jadi kita akan menggunakan 100% benefit aplikasi Zeus kamu. 2 hours later. Sebagai kesimpulan daripada meeting kita hari ini, customer centric performance system ni akan mengubah pengalaman pelanggan dengan mewujudkan interaksi positif, menangani aduan dengan cepat dan menjadikan operasi kita lebih lancar, terutama semasa peak hour. Jadi saya mau tanya kepada semua lah, kamu semua sudah ready kah, bersedia untuk meningkatkan perkhidmatan pelanggan Zeus Coffee ini dan membawa prestasi kita ke tahap yang seterusnya yang akan lebih baik? So let's move forward with this. Saya yakin apa yang kita dah bincang sekarang ni akan membawa kepada penambahbaikannya. Oleh itu kita punya meeting ni akan tamat di sini, akan ditangguhkan di sini. Oleh itu terima kasih untuk semua kerjasama. Sama-sama. Thank you.